Isso, ah, cara. Da, pada kuna. Saya pada kiri. Ah, kasir dah tukan saya pada kuah dah kena. Kena orang sana. Ah. Siapa yang nak kau dah tukan corona? Bikin test syar, bikin test syar lagi. Saya pergi ke mana nak mesti keluar silan. Masih papi sini kat tinggi. दायु बड़े कारण के इतना रच बजे में तलगा बोले हो। आगा मखनम दे, आगा मखनम दे। अब अकाल देखोगे।